Bagi kaum kini, semua persatuan etnik di negeri Sabah, merekam kami setinggi penghargaan dan terima kasih pada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Panglima Muhammad Nazim bin Tun Abdul Razak. Kehadiran Yang Amat Berhormat Datuk Seri Perdana Menteri membuktikan bahawa etnik-etnik di negeri Sabah sesungguhnya tidak dilupakan tetapi malah dekat di hati beliau. Kami percaya bahwa kepimpinan negara telah melakukan yang terbaik bagi memartabatkan semua etnik di negeri Sabah. Karena itu, kami akan terus meletakkan harapan yang tinggi kepada kepimpinan negara yang ada sekarang ini. Rancangan Malaysia ke-8, peruntukannya hanya 1.42 bilion. RM ke-10, di mana Perdana Menteri sekarang, Datuk Seri Najib Tun Abdul Razak. Berapa? 7.6 bilion. Berapa begitu jauh bezanya? Pasal apa? Why? Karena inilah Perdana Menteri yang sedar, yang tahu, yang mengerti bahwa negeri kita Sabah, negeri yang kedua besar, memerlukan peruntukan yang besar untuk pembangunan luar bandar. Letakkan kepercayaan kita kepada Barisan Nasional sebab kita telah terbukti kita boleh majukan negara kita, kita boleh tolong semua kaum dan suku kaum. Saya ingin melihat Sabah menjadi sebuah negeri yang seimbang dengan semenanjung. Sebab itulah dalam bajet 2018 banyak perkara, antaranya 1 bilion untuk sekolah dah. Dan saya secara konsisten buat perkara yang Perdana Menteri 22 tahun tu tak buat. Saya juga committed bahawa sebagai Perdana Menteri saya nak kembalikan hak kepada rakyat Sabah. Jadi rakyat Sabah tak payah pandang pada orang lain lah. Pandang sah pada saya. Najib Razak boleh beri kembalikan hak kepada rakyat Sabah.